السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi aftah 'alaina bi ma'rifatil ilmi wa sahhil akhlaqana bil hilm waj'alna ja mimman yastami'una al qawla fayattabi'una ahsana اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وَزِدْنَا عِلْمًا وَهُدًى أَمَّا بَعْدُ قَالَ الشَّيْخُ الْمُؤَلِّفُ الْإِمَامُ حُجَّةُ الْإِسْلَامِ أَبُو حَامِدٍ مُحَمَّدُ بْنُ مُحَمَّدٍ الْغَزَالِيِّ أَتْوَسِي رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى وَنَفَعَنَا بِهِ وَبِعُلُومِهِ بِدَرَيْنِي آمِينَ فَإِنْ قُلْتَ هَذَا الْقَدْرُ مِنْ عِلْمِ التَّوْحِيدِ هَلْ يَحْصُلُ بِنَظَرِ الْإِنْسَانِ مِنْ غَيْرِ مُعَلِّمٍ Alhamdulillah. Muslimin muslimat hadirin hadirat yang saya hormati. Moga-moga kita semua dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kefahaman yang baik dalam urusan agama. Sesuai dengan sabda junjungan nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din barang siapa yang Allah nakkan dengan dia kebaikan dan saya Allah beri dia faham dalam urusan agama dan moga-moga kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu taala akhlak yang mulia sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam inna ma buistu li utammima makarimal akhlak hanya saja saya dibangkitkan demi untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak. Alhamdulillah malam ni insyaAllah kita akan menyambung pengajian kuliah maghrib bulanan hari Isnin yang ketiga. Anjuran Masjid Al-Ansar Taman Keramat menggunakan kitab Minhajul Abidin Jalan Para Abid ataupun tata cara ahli ahli ibadah hasil tangan al-imam al-ghazali rahimallahu taala kita sampai ke muka surat 37 betul ke betul eh maka sekiranya anda berkata inilah kodar batasan kefaduan ilmu tauhid Adakah ia akan terhasil dengan hanya berfikir tanpa guru? Okay. Jadi sebelum daripada ini, dalam bab akabatul ilmi, Imam Ghazali R.A. Ta'ala telah memberitahu bahawa dalam bab tauhid, dalam bab akidah, bukan semuanya itu menjadi fardu'ain. Bukan semuanya itu wajib atas setiap mukallaf. Hanya ada kodar tertentu sahaja. Yang wajib diketahui oleh seorang mukallaf di dalam ilmu tauhid iaitu yang dinamakan fardu ain iaitu sepaling tidak dia tahu bahawa dia punya tuhan yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan yang maha mengetahui, yang maha berkuasa, yang maha berkehendak, yang maha mendengar, yang maha melihat. Tidak perlu dia sampai untuk pergi kepada perkara-perkara yang detail, yang mana mampu dia itu menolak syubahat keraguan. Mampu dia itu mengalah bid'ah yang dilakukan oleh alul bid'ah. Bahkan mampu dia itu menghilangkan kekeliruan yang dibawa oleh orang-orang kafir. Orang-orang mulhid. Yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu Taala. Kalau kita boleh undur sedikit. Jauh juga lah ke belakang. Imam Ghazali menerangkan bahawa apa yang wajib daripada setiap satu cabang ilmu yang tiga, iaitu ilmu tawhid, ilmu tasawuf dan juga ilmu fiqah. Maka bahawa kamu tahu kamu punya Tuhan. Yang maha mengetahui, yang maha berkuasa, yang maha hidup, yang maha berkehendak, yang maha berkata-kata, yang maha mendengar, yang maha melihat. Yang esa tidak ada sekutu baginya. Bersifat Allah itu dengan segala sifat kesempurnaan. Dan maha suci daripada sebarang tanda-tanda makhluk. Dan satu-satunya yang bersifat kidam ya, tidak ada permulaan. Ini ini reverse ya, kalau cari tak jumpa saya. Ini beberapa kuliah mungkin 6 7 kuliah yang lalu. Dan bahawa Nabi Muhammad SAW adalah hamba dan utusannya. Kalau sampai ada yang kata Nabi Muhammad itulah Tuhan, jahannamlah akidah dia. Ini perkara paling basic. Ya. Nabi Muhammad masih lagi makhluk hamba Allah tapi yang mulia yang menjadi utusan Allah yang benar pada apa yang disampaikan daripada Allah Subhanahu wa taala dan benar apa yang Nabi Sallam cerita tentang perkara-perkara akhirat walaupun perkara akhirat ni kita tak nampak tapi oleh kerana telah diberitahu oleh Nabi Sallam maka kita percaya tentang syurga tentang neraka ya dengan akal kita tak boleh fikir tentang kewujudan Allah taala Selain daripada diberitahu dalam Quran Hadis, kita juga dapat fikir dengan akal. Tetapi kalau tentang perkara akhirat, asyirat, as al-mizan dan sebagainya, hanya kita itu beriman kerana kita beriman kepada kebenaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sekiranya kamu tanya di situ ya, lihat di muka surat 37 atas sekali. Maka sekiranya anda berkata, yakni anda bertanya. Inilah kadar batasan kefaduan ilmu tauhid, maksudnya untuk melepaskan kepada Ain. Adakah akan terhasil dengan hanya berfikir seorang diri saja? Tanpa guru. Boleh tak? Itu soalan dia. Setakat kita nak tahu kita ada Allah yang maha sempurna, yang tak sama seperti makhluk, yang maha suci daripada sebarang kekurangan, kita fikir sendiri-sendiri tanpa guru. Boleh ke? Nah, itu soalan dia. Lalu dijawab oleh Imam Ghazali rahmatullah taala. Fa'lam anna al-ustadha fatihun wa musahhilun wa tahsilu ma'ahu ashalu wa arwah. Wallahu ta'ala bifadlihi yamunu ala man yasha'u min ibadihi wa huwa muallimuhum subhanahu wa ta'ala jadi jawab memang merzali nama Allah Ta'ala ketahuilah bahawa ustaz yakni guru dia sebagai orang yang membuka ya, maknanya fikir sendiri mungkin sampailah pada satu-satu kesimpulan tapi benda tu susah macam kita masuk hutan tu belum ada orang lagi masuk sebelum kita susah tapi kalau ada orang dah buka jalan, dia dah tebas semak samun tu, senang kita nak lalu. Wa musahilun. Facilitator. Orang yang memudah carakan. Jadi kita mendapat kefahaman akidah itu berserta dengan guru lebih mudah dan lebih senang. Dan Allah Ta'ala dengan kurniaannya mengurniakan kepada sesiapa yang dia di kalangan hambanya tu, Ya, iaitu para Rasul Allah yang ajar mereka tauhid maka jadilah dia yang menjadi guru kepada mereka. Jadi kita ni berguru kepada ulama, ulama berguru kepada guru sebelum mereka, guru-guru mendapat ilmu daripada para sahabat, sahabat mendapat ilmu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapat ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu akidah kita ini asalnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah kurniakan akal untuk kita memahami ilmu ini dan Allah kurniakan guru iaitu guru yang paling agung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita tak berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita berguru dengan guru yang bersambung sanad akidahnya sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya kena ada gurulah. Fikir sendiri-sendiri ni ada kalanya betul, ada kalanya terbabas. هذه ثم اعلم أن هذه العقبة التي هي عقبة العلم عقبة قعود ولكن بها ينال المطلوب والمقصود ونفعها كَسِيرٌ وقطئها شديد وخطرها عظيم كم من أَدَالَ عنها فضل وكم من سلكها فزل Wa kam min ta'ihin fiha mutahayyirun Wa kam min ha'irin munkoti'in Wa kam min salikin kota'aha fi muddatin yasiratin Wa akharu mutaraddidun fiha sab'ina sanatan Wal amru kulluhu biyadillah Lalu Imam Ghazali dan menyatakan hakikat kesukaran dakian ilmu ni, dakian yang pertama. Kemudian ketahuilah oleh kamu bahawa dakian ini, akabah ini, iaitu akabah ilmu, ia merupakan akabah yang sangat sukar, yang sangat sulit. Tapi nak tak nak kena lalui juga. Kenapa? Akan tetapi kerana dengan akabah ilmu inilah dicapai apa yang dituntut dan apa yang dituju. Man arah dunia fa'alahi bil ilmi. Barang siapa yang nakkan kebahagiaan kesenangan dunia hendaklah dengan jalan ilmu. Wa man arad al akhirata fa'alaihi bil ilmi. Barang siapa yang nakkan kesenangan, kebahagiaan, kejayaan akhirat, maka hendaklah dengan jalan ilmu. Ha. Jadi kalau ada orang dia kata saya nak beramal je. Nak masuk syurga, tak jadi. Amal tu memang penting. Tapi amal tu dia jadi makmum kepada ilmu. Ilmu adalah imam. Maka kena ada ilmu. Tak boleh orang tu angan-angan saya amal semata-mata tapi tak mahu tuntut ilmu. Itu sangat berbahaya. Mungkin amal dia jadi sia-sia. Jadi dengan ilmu, dengan dakian ilmu itulah dicapai apa yang dituntut dan apa yang dituju. Dan manfaat ilmu itu banyak sekali. Tapi mendaki dengan jaya itu sangat sukar. Dan bahayanya sangat besar. Betapa ramai orang yang berpaling daripada jalan ilmu lalu dia jadi sesat. Malahlah nak mengaji hijrah-hijrah terus pakai jubah, pakai serban, pegang tasbih, ya, terus jadi ulama. Mengaji tidak. Mana dapat ilmu? Oh, ilmu laduni kata dia. Ya eh, kita tidak menafikan ilmu laduni tapi mana wasilah dia? Ilmu ni dapat direct daripada Allah Ta'ala. Man amila bima alima auratahullah ilma ma ya lam ya'lam. Barang siapa yang beramal dengan apa yang dia tahu, nanti Allah akan beri pada dia ilmu yang dia belum tahu. Kan syaratnya kena beramal dulu. Beramal dengan apa? Dengan ilmu yang dia tahu. Mana kena mengaji dulu. Innamal ilmu bita'lum, kata Nabi Wasallam. Hanya saja ilmu itu dengan jalan belajar. Lepas dah belajar, dapat ilmu. Lepas dah dapat ilmu, beramal bila dah lama beramal ada kalanya Allah kurniakan ya ilmu Ya Allah baik, yang yang kita belum tahu ini terus-terus ilmu laduni tu macam mana ha, tu namanya angan-angan daripada Saidina Ali radhiyallahu anhu beliau berkata laukan ilmu yudraku bil munalamma baqiya fil ardi jahilun Kalaulah ilmu tu boleh didapat semata-mata dengan angan-angan, maka atas muka bumi ni tak ada orang jahil. Semua jadi alim sebab semua angan-angan nak jadi alim. Tapi dia ada jalan dia dan jalan dia itu tak tak mudah. Oleh kerana tak mudah betapa ramai orang yang berpaling daripada jalan ilmu lalu dia jadi sesat. Dah dah begitu. Betapa ramai pula orang yang menjalani jalan ilmu tapi dia tergelincir. Mengaji mengajilah. Dah belajar bah bah bahagian agama Islam pula masih boleh terikut ajaran sesat. Boleh jadi ta'asub dan sebagainya. Tergelincir. Wa kam min ta'ihin fiha mutahayyir dan betapa ramai yang duduk atas jalan ilmu tu dalam keadaan kebingungan. Ya, mengaji mengaji dah tak faham-faham. Ya. Wa kam ha'irin munqati'in dan betapa ramai pula yang yang jadi heran tak faham ilmu akhirnya dia give up. wa kad min salikin qata'aha fi muddatin yasirah tapi kurni Allah Taala tu luas. Betapa, betapa ramai pula yang menjalani jalan ilmu dalam tempoh yang singkat jadi alim dia kadang-kadang muallaf pun ya, masuk Islam jauh lebih alim daripada kita lagi ya, dia mengaji berapa tahun jadi alim wa akharu mutaraddidun fiha sam'ina sanatan tapi ada nasib orang lain 70 tahun duk pima-pimai tangtu juga. Ya, ta alim alim Kepit kitab sana sini. Ya, kitab pun bawa ketiak, ketiak pun bawa kitab. Alimnya tidak. Nasiblah rezeki masing-masing. Ya, ada yang Allah bagi ilmu dalam tempoh yang singkat, ada yang mengaji tak dapat ilmu. Wal amru kulluhu biadillah. Jadi urusan ni semua hakikatnya di tangan Allah. Kita hanya usaha ikhtiar saja, Allah yang akan tentukan siapa yang jadi alim, siapa yang faham, siapa yang beramal dengan ilmu dia. Tapi kita manusia ni kena usaha ikhtiar. Cari jalan dia. Ada, ha, kadang-kadang mula-mula tak dapat. Mula-mula macam tak berapa nak pandai. Sampai satu detik, satu ketika Allah bukakan, kefahaman. Ya. Jadi jangan give up. Soalnya dapat pahala menentu ilmu amma naf'uhu fa ala ma dzakarna min shiddatil hajati lil 'abdi ilaihi adapun manfaat ilmu itu sebagaimana yang kami telah sebutkan kerana hamba itu sangat berhajat kepada ilmu wa bina'i amril ibadati kullihi alaihi bahkan terbinanya urusan ibadah tu kesemuanya mesti berdasarkan ilmu kalau ibadah hanya ikut-ikutan tanpa dibina atas ilmu ibadah tu tidak diterima la ma ilmu tauhid wa ilmu sir lebih, lebih lagi ilmu akidah dengan ilmu tasawuf ilmu akidah kadang orang give up ya. kata dia susah padahal macam mana kamu nak beribadah kamu tak pun tak faham kamu sembah siapa kena belajar ilmu akidah dan ilmu sir ilmu sir ni menyebabkan kita akan nampak aib kita oh aku selama ni sombong Aku selama ni riak. Aku selama ni ada hasad dengki pada orang lain. Ya. Ilmu sini ilmu nak baiki diri. Jadi nak baiki kena tengoklah dulu rosak kat mana. Ya. Doktor pun kan macam tu kan nak bagi ubat dia cek dulu awak sakit apa, apa puncanya. Ya pening, pening, pening tu ada macam-macam punca. Ya. Pomen pun macam tu. Kereta tak boleh start apa puncanya. Jadi ilmu sir ni nak perbaiki dalam diri kita. Jadi setengah orang tak suka sebab dia akan nampak aib dia dulu. dulu. Walaqad anna Allah Taala auha ila Daud alaihi salam. Sebab ilmu tauhid ni kalau tak kena gayanya salah bid'ah dalam perkara akidah tu dosa besar. Bahkan sebahagian bid'ah dalam akidah boleh bawa kepada kufur. Macam mana Allah nak terima ibadah? Sebab itu dalam kitab Ayuhal Walad, Al-Imam Ghazali rahimahullah taala berpesan kepada murid dia, qad wajaba ala saliki arbatu umur. Wajib ke atas seorang salik, orang yang berjalan menuju pada ridha Allah tu ada empat kewajipan. Al-amrul awal i'tiqadun sahihun la yakunu fihi bid'atun. Perkara yang pertama mestilah dia berakidah dengan akidah yang betul, tak boleh ada sebarang bentuk bid'ah dalam akidah dia. Sebab yang dikatakan bid'ah hasanah tu hanya dalam amalan, Amalan tak berlaku zaman Nabi SAW. Tapi tak bercanggah dengan syarak. itu ha, hasanah. Tapi kalau dah akidah pula tak ada zaman Nabi SAW, awak pegang akidah siapa? Akidah mesti sama dengan akidah Nabi. Keyakinan mesti sama dengan ke ke keyakinan Nabi. Maka bid'ah dalam akidah tu menghalang orang tu daripada dapat rida Allah. Sebab kena belajar. Ha, tasawuf pula, kalau kita ada penyakit, riak, ujub, takabur, hasad, dengki semua, mana Allah nak terima? Bahkan kalau ada amalan pun hilang. Inal hasada yakulul hasanati kama takulul takulun narul hatab. Sesungguhnya hasad dengki akan memakan kebaikan-kebaikan seumpama api memakan kayu api. Jadi nak kena kenal pasti. Penyakit hati kita rawat dan kita hiasi dengan sifat-sifat yang terpuji. Telah dirawatkan bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman kepada Nabi Daud alaihi salam faqala dengan firman ya Daud ta'allamil ilman nafi'a wahai Daud belajarlah kamu ilmu yang bermanfaat hati-hati ya ilmu kalau tak bermanfaat bahaya bahkan Nabi SAW pernah berdoa Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa Ya Allah, aku mohon lindung denganmu daripada ilmu yang tak bawa manfaat. Kerana itu akan memakan diri kita sendiri. Kita nak ilmu yang bermanfaat. Jadi, dalam riwayat ini, pada riwayat ini mana adalah riwayat. Mungkin tak kuatlah riwayat ini. Pengajarannya itu betul. Bahawa Allah Ta'ala berfirman kepada Nabi Allah Daud Alaihissalam, Wahai Daud, belajarlah ilmu yang bermanfaat. Qala ilahi wa man ilmun nafi' Lalu, Nabi Daud Alaihissalam bertanya, Wahai Tuhanku, Apakah dia ilmu yang bermanfaat? Qala an ta'rifa jalali wa azamati wa kibriyai wa kamala qudrati ala kulli shay'. Fa inna hadha huwa alladhi yuqarribuka ilayya. Bahawa kamu itu mengenali keagunganku, kebesaranku, kehebatanku, kesempurnaanku, kesempurnaan kekuasaanku atas segala sesuatu. Mana kenal Allah Ta'ala? kenal apa tu sifat Allah lah kerana inilah yang akan menghampirkan kamu kepadaku bila kita tahu Allah Taala yang maha berkuasa Allah Taala yang maha mengetahui barulah kita rasa tunduk kepada Allah Taala ini yang membawa kamu hampir kepada Allah kadang-kadang orang duk cari ilmu yang tak ada manfaat dia ceritakan seorang ulama ditanya oleh satu orang tahu tak apa nama isteri iblis hmm. hebat ilmu ni Tonton ada yang tahu nama isteri iblis nama iblis pun kita tak pun nak faham jadi dijawab oleh ulama tu kata dia entahlah masa dia berkahwin saya pun tak pergi <laughs> pasal apa lah faedah kena tahu nama bini bini iblis lah pula apa manfaat kau dapat Ha, tapi nampak hebatlah. Ha, kita tahu nama isteri iblis. Eh. Jadi dia jawab macam tu. Entahlah dia kata. Masa dia berkahwin saya pun tak pergi kata dia. <Sessizuk> wa an ali karamallah wajhanahu qala ma yasuruni allau mittu tiflan wa idkhil tul jannata wa lam akbar fa a'rifa rabbi. Diriwayatkan daripada Sinan Ali. Karamallah wajhanahu. Beliau berkata Tidaklah mengembirakan saya Sekiranya saya meninggal dunia Keadaan saya itu kanak-kanak Lalu saya dimasukkan ke dalam syurga Kan orang tu kalau belum balik Dia telah meninggal dunia Tak adalah cerita dosa pahala ya? Masuk syurga teruslah ha, Jadi kalau kita syoklah macam tu Tapi kata Sina Ali Beliau tak rasa gembira Sebenarnya sebelum dia dewasa Dan dapat kenal Allah Ta'ala Wallahualam بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اشرح صدورنا وأحسن أخلاقنا وعزم أجورنا ونور قلوبنا بنور هدايتك كما نطر أضب شمسك أبدا أبدا اللهم انقلنا من ذل معصة إلى عز يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين رب العالمين